tôi ai ai chị đâu hả tao đứt crack đâu này không tại đi tại tại belly Shelter bang. Auto, auto. Oi. Auto flicking kan? Tak kami. Ya lah. Baik lah. Baik. Patut yo. Aku nak meta. Kau. Kita. El man. Ada apa? Ada dia. Tak ada. Stop kan? Dah top kami. Dua emang. Ah, lagging ah. Ya, three top. Kau one. One dia dah lah. Dia dah kau one. Ada dia. Omo man. Ada dia. Kau dah tahu dia. Lari pak man. Mana bang? L. Elmi dari mana? Kena agak ah. Nice boss. Okay, bye. Sniper lah. Okay, aku play dia, aku play ah. Go. Dah, go. Dah. Go. Dah. Aku ya, timbuk ah. Jadi tu Malaysia competition. Cannot ah, Pak Man too old. Kewok, one, two, Elmi. Eh, hey, dua mak. Dead. Mak kerja macam terpal je. Aku nampak bodoh mak. Bagi dong hasil ni, nak makan sangat ni. Dah lah. Go. Bos. Tak perlu kecil. L1. Ah, stop back. Roger, stop back. Go back to it lah. Ya, to it. Coming now. One more. Down. Baik. Nice. Tak kelima apa? Tak ada. Dia. Hai, one more. Paman. Wah, Paman dah top. Dah, stop back to it lah. Tak. Go kelima to it dulu, Paman. Ya. I want to get three, ya. Lompat. T and British eh? Our top now. Boss our top. Our top. Mesti si bangun shotgun ni. Tak lemah apa kata. Wah, G L, stop back. Stop tu. Ada. Top. Okay. Alah, dead. Stop back, God. Stay more. Kakak anti ya. Babi pun. Kadang. Mau. Go in center. Baik.
Nice. Stop, stop. Down. One more. Storm. Okay, I took more. Inside, storm back. Storm back to there. Yo! Yeah. Nice, I'm gonna kick your player. Dia top bawah nah. Okay. Bangga lagi ni. Apa yang bangga sangat? Aku cuma bom 3 kali tu. I guess top for you. Wah, top front lah. Top front. Wah. Elmi front. Top ke bawah nah. Oh my. Boy low ah. My body, top. Two. Fall back. Okay. Come on, tell me. Fall back. Going bell lah. Stop. Inside. Oh. L. Out. Middle. Going car. Middle. Nice. Ah, my body. T. Died. Oh, one down. Play ah, play. Never mind. Stop there. Yeah, stop there. Okay. Hala, rembar. Oh my god, hot. Stop hard out. Oh. One car, one stop. Either. Stop front, go one, man. Stop front. I cannot see. Gas. Ultra kill. Run L. Nice. Stop one. Down. Right. Oh, one top. Nice. Bye bye. Fuck you. For fun. No. Go full. Wah, do it. Can ah? Can ah, do it. Mama jangan kill lah. Mama jangan kill. Mati. Okay, go. Emang. Doki. Eh, sangat ni.